Hai, Assalamualaikum. Bertemu lagi kita di channel mamaanisshop.com. Okay, hari ini saya ingin berkongsi dengan anda semua bagaimana saya mula terjebak dengan bisnes Shakely ni. Okey, sebenarnya 5 tahun yang lepas saya bertemu jodoh dengan bisnes Shakely ni atas asbab saya mencari suplemen untuk anak-anak saya sebenarnya. Okey, mesti ada ibu-ibu, bapa-bapa di luar sana yang mengalami masalah yang sama seperti saya, yang berhadapan dengan anak-anak yang susah nak makan, anak-anak yang asyik demam, yang selalu sesema, batuk, anak yang mengalami masalah sembelit, dan kadang-kadang hampir tiap bulan menjenguk klinik. Okey, itulah masalah yang saya alami sebenarnya. Okey, bila anak batuk sebab pergi klinik memang akan kena nap. Sangat-sangat kesian. Okey, jadi sebagai ibu bapa mestilah kita risau tengok keadaan anak-anak yang mudah jatuh sakit. Okey, jadi saya berikhtiar untuk mencari suplemen yang sesuai untuk anak-anak, yang cuba untuk membantu meningkatkan sistem imun anak-anak saya. Okey. Kemudian saya Google, saya cari apakah suplemen yang terbaik untuk anak-anak, suplemen yang boleh membantu untuk meningkatkan sistem imun anak-anak. Dan saya jumpalah produk Shakely ni yang mempunyai set untuk kanak-kanak yang terdiri daripada Omega Guard, milkshake Shakely, dan juga chewable C+. Okey. Kemudian saya amalkan ketiga-tiga produk ni untuk anak-anak saya, dan saya perasan selepas pengambilan selama 6 bulan saya pantau dan saya nampak perkembangan yang baik. Kesihatan anak-anak bertambah baik. Anak-anak dah jarang demam, jarang sesema, dan jarang batuk. Kalau demam pun 2-3 hari dah okey, dan demam tak melarat lah. Jadi saya pun rasa seronok sangat sebab saya anak-anak saya serasi dengan produk Shakely ni. Set kanak-kanak ni sesuai untuk semua kanak-kanak yang berumur dari 1 tahun ke atas. Okey, bagaimana cara pengambilan set kanak-kanak ni? Okey, Omega Guard ni kaya dengan minyak ikan, merupakan minyak ikan yang kaya dengan omega 3, EPA dan DHA, yang sangat bagus untuk otak, sangat bagus untuk perkembangan otak, dan juga menyihatkan paru-paru, dan bagus untuk kesihatan jantung. Okey, hanya ambil satu kapsul sehari untuk kanak-kanak dari umur 2 tahun ke atas. Okey, bagi anak-anak yang belum pandai mengunyah, boleh ambil satu kapsul, picit, masukkan ke dalam susu ataupun masukkan ke dalam bubur anak-anak. Okey, milkshake Shakely ni hanya ambil 1 scoop sehari, boleh campurkan dalam susu ataupun dalam minuman anak-anak. Milkshake Shakely ni merupakan sumber protein yang sangat bagus. Okey, yang merupakan terdiri daripada 9 asid amino yang 9 asid amino yang diperlukan oleh tubuh badan. Okey. Dan chewable C+ ni hanya 1 tablet sehari. Boleh dikunyah. Rasa oren, dan anak-anak pasti sukakan chewable C+ ni. Bagi ibu-ibu, bapa-bapa yang di luar sana yang mengalami masalah sama seperti saya, yang berhadapan dengan anak yang selalu jatuh sakit, yang selalu demam, yang sesema, jadi saya memang sarankan untuk mencuba set kanak-kanak Shakely ni.
Okey, set ni bukan saja membantu meningkatkan sistem ketahanan tubuh terhadap jangkitan virus, bakteria, tapi kombinasi set ni juga membantu anak lebih cerdik dan juga menguatkan daya ingatan, membantu anak kita lebih fokus dalam pelajaran. Okey. Sebagai ibu bapa, sudah semestinya kita ingin memberi yang terbaik untuk anak-anak. Jadi apa salahnya kita laburkan sedikit wang ringgit untuk memberi yang terbaik untuk anak-anak kita. So bagi ibu bapa yang ingin mendapatkan produk Shaklee, ingin mendapatkan set untuk kanak-kanak, set kanak-kanak Shaklee ni, bolehlah menghubungi saya, Puan Salmiah, di talian 019-876-9412. Okey, sehingga berjumpa lagi. Dapatkan set kanak-kanak Shaklee hari ini untuk anak-anak yang sihat, pintar dan cerdas.